Bắt đi nó ra vô. Lacin. Terus motor lu kadung nggak yang dengan apa deh? Kebal kebal ya yang macamnya. Baman. Irma yang kurang seberap tuh dia nih. Screwdriver. Kolek. Fuel ya. Mana yang ada kalau fuel di pur merubek mana? Diesel tu lah. Diesel merau. Yang tu lah ya aku. Baik, berak pun mang. Mak, yo, ngal merau. Ya, baik sih. Yang kangen pun deh. Baik, baik sting muka. Lo kau dah tahu yang merau yang betul merau. No spark. You see what I see? No. We all see what we see. Black white. Tua lah. We got negative to positive. Ya ka. Dah jamak kulai nak kami. Dah kah jamak kulai. Ya kan tumuk merang merit. Yo, we got spark. Stop, stop, stop. Kalau nak cium jalan, teori. Jauh bulba, yuk merang, rau merawan. Saya kau tuan. Saya kau tuan. Saya kau tuan. Kau dah dipstick jangan ruk. Peng, oh, dia hendak pun dalam tujuh hari. Ma, hendak pun mana tu le? Peng, dia orang kau jauh. Kau jauh. Ini dia, kau orang tu. Lagi. Tentar bukan turun nampak lagi nukon dual. Mar mana? Four. Bridge apa? Balap bridge crossing then. Let's go. Tino, mana kalau rela? Ada di sekolah meter. Too much throttle.